Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersua lagi dalam program Soal Rakyat untuk edisi Rabu 21 November 2018. Saya Ali Iskandar. Dan saya Hazrina Kasim. Kita baru saja mengikuti belanjawan 2019 baru-baru ini dan yang semestinya hari ini kita nak menyentuh tentang bagaimana pelaksanaan peruntukan di bawah kementerian yang mempunyai hubungan secara langsung dengan kepentingan rakyat dan juga beberapa perkara berkaitan ...kepentingan kepenggunaan ini. Selain hmm. itu, Eli. Selain itu, kita juga akan bincang lebih lanjut uh, tentang ada tujuh sebuah parti... ...yang uh, terangkum dalam parti pemerintah sekarang hmm. ini, Pakatan hmm. Harapan. Secara khususnya, Parti Keadilan Rakyat yang baru saja selesai dengan Kongres Nasionalnya. Hmm. Dan kita akan bersama dengan Seti Uus uh, Parti berkenaan uh, dan juga beliau selaku menteri perdagangan dalam negeri dan hal ehwal pengguna kita perkenalkan sebelah kita ini Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sihat ya Datuk Seri? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Ah. Terima kasih kesudian uh, meluangkan masa bersama mm. kami uh, dengan segala uh, tanggungjawab yang terpaksa digalas ini. Yeah. Uh, satu di peringkat uh, kabinet satu lagi di peringkat parti. Mm. Ya yeah, dan uh, kita ada banyak soalan <guluh> nak diajukan harapnya dapat diberikan sebanyak yang mungkin dalam Insya Allah, masa yang masih. InsyaAllah. Okey. Soalan pertama silakan. Soalan pertama, Datuk Sri, mungkin kita nak bagi fokus selepas pembentangan Belanjawan 2019 ini. Bagaimana sebenarnya Datuk Sri melihat antara cabaran untuk menjaga kepentingan rakyat ini berdasarkan peruntukan yang diberikan. Kita melihat banyak yang diperolehi oleh golongan B40 terutamanya ini. Bagaimana dari segi cabaran Datuk Sri sendiri? Terima kasih Azrinat, terima kasih Elit, terima kasih. TV3, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat pagi. Uh, sedang penonton yang saya muliakan, Alhamdulillah. Uh, bajet 2019 adalah merupakan bajet julung-julung kalinya yang dibentangkan oleh kerajaan baru. Uh, sudah barang pasti, ianya menjadi tumpuan uh, pelbagai pihak. Uh, namun, uh, fokus kita hari ini adalah untuk melihat dari segi Uh, bajet dan kaitannya dengan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hewlah Pengguna. Uh, Kementerian ini uh, Alhamdulillah diperuntukkan uh, kurang sedikit daripada RM2 bilion. Ringgit. Kalau nak dibandingkan dengan Kementerian Pendidikan, mm -hmm. itu jumlahnya hampir RM60 bilion. Ringgit. Mm -hmm. Namun jumlah RM2 bilion itu Eli, really, uh, tidak sampai uh, menginapikan mengenepikan kepentingan rakyat terbanyak. Mm. Uh, saya merasa agak lega yeah. kerana sekurang-kurangnya ada tiga perkara yang uh, rakyat sekarang perhatikan mm -hmm. dan meletakkan uh, harapan besar kepada kementerian. Pertama, Bajet 2019 uh, menyatakan dengan jelas tentang uh, keputusan dasar yang dibuat oleh di kerajaan dan diumum oleh Menteri Keuangan untuk melaksanakan subsidi petrol bersasar. Mm -hmm. ...yang akan dimulakan pada uh, suku kedua tahun hadapan. Dan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri diberikan tanggungjawab... ...untuk melaksanakan. Perkara kedua ialah uh, bajet yang diumumkan turut mengekalkan... ...beberapa peruntukan yang berkait secara langsung... ...dengan rakyat uh, dan pengguna khususnya golongan bawahan. Yang saya maksudkan ialah pertama... Uh, satu peruntukan untuk membolehkan kementerian uh, meneruskan program yang kita sebut sebagai penyeragaman harga. Mm -hmm. Maksudnya beberapa barang pengguna yang utama, tepung, minyak masak, ya, uh, gas dan sebagainya ini yang digunakan oleh penduduk di kawasan pedalaman. Yeah. Di Bakalalan misalnya, mm -hmm. di Sibuti, Sarawak. Ya ataupun di kawasan pedalaman pulau-pulau kecil di kawasan sempurna. Mm -hmm. Jangan sampai mereka beli gula dengan harga RM8 sekilo. Mm. Kerana gula patut dijual dengan harga kawalan. Mm -hmm. Ya. RM100 uh, RM1.85 misalnya. Yeah. Jadi yang membezakan RM8 dengan RM1.85 itu kenapa? Sebab kos pengangkutan yang besar. Yeah. Dengan adanya peruntukan di bawah program penyeragaman harga, maka harga barangan keperluan utama ini uh -huh. sekalipun dibeli oleh rakyat di kawasan pedalaman uh -huh. ianya tetap harganya sama macam kita beli di PJ uh -huh. macam kita beli di bandar uh -huh. macam kita beli di alosta atau pulau pinang uh -huh. jadi peruntukan itu kekal alhamdulillah saya rasa lega uh -huh. yang kedua adalah uh, antara item pengguna yang penting ya ali dan hazina ialah minyak masak uh -huh. ya Minyak masak ini dianggap sebagai antara barangan pengguna utama. Lah, ya. Bajet baru ini juga memperuntukkan hampir RM600 juta. Ringgit bertujuan untuk membolehkan kementerian meneruskan program minyak masak bersubsidi. Yang kami maksudkan adalah minyak masak paket 1 kg bungkusan plastik. Yang ini kerana 600 juta ringgit diperuntukkan untuk khusus subsidi, kementerian ini jalankan maka ianya bila dijual di pasaran harganya cuma RM2.50 mm -hmm. dan itu sudah tentu membantu melegakan yeah. uh, perbelanjaan uh, isi rumah yeah. jadi sekurang-kurangnya bajet ini sebagai intro yang saya nak respon pada soalan tadi mm -hmm. ialah uh, saya rasa lega mm -hmm. uh, kerana uh, peruntukan-peruntukan yang membolehkan uh, subsidi kepada rakyat diteruskan mm -hmm. kami dapat uh, peruntukan yang mm -hmm. kedua kami diuji dengan satu tugas berat hmm. iaitu uh, memastikan kelancaran yeah. uh, program subsidi petro bersasar. Mm -hmm. Okey. Uh, <coughs> kalau kita ikutkan item-item um, yang uh, barangan dapur seperti yang datuk Sri sebutkan itu, itu boleh dikatakan sesiapa saja yang menggunakannya akan mendapat subsidi itu. Betul. Tapi petrol ini uh, hanya golongan tertentu <coughs> saja yang disasarkan <coughs> mendapat subsidi. Dan Terutamanya uh, bila kita bercakap tentang subsidi <coughs> minyak RON95. Setakat ini, Perkembangan tentang mekanisme pemberian subsidi uh, untuk RON95 itu bagaimana? Sri? Uh, soalan itu memberi kesempatan terbaik buat saya untuk menjelaskan hmm. uh, kepada audiens TV3 dalam program Soal Rakyat ini. Sejurus selepas uh, pengumuman dibuat oleh Menteri Keuangan, hmm. Saudara Guan Eng dalam pembentangan bajetnya mengenai uh, keputusan kerajaan untuk menjalankan program yang kita sebut sebagai subsidi bersasar uh -huh. untuk RON 95, petrol RON 95 uh -huh. kepada rakyat yang layak. Maka uh, perkara itu kemudian dibincang di peringkat jemaah menteri dan keputusannya adalah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Hal Ehwal Pengguna diberikan uh -huh. tugas untuk uh, melaksanakan. Maka <coughs> yang paling awal saya lakukan adalah saya menghimpunkan seluruh uh, kekuatan mm -hmm. di peringkat kementerian, pegawai kanan bermula daripada ketua setiausaha, timbalan ketua setiausaha, pengarah-pengarah bahagian ya, ketua-ketua agensi dan uh, kami tubuhkan satu pasukan khusus, lah, ya, kita panggil war room gitu. Jadi mm -hmm. ketua ioleh seorang timbalan ketua setiausaha. Kemudian uh, engagement engagement kami berterusan. Pertama dengan Kementerian <coughs> Kewangan sendiri. Hmm. Saya telah mengadakan pertemuan dengan Menteri Kewangan dan pegawai pegawai kementerian. Kedua adalah uh, saya telah menemui syarikat-syarikat minyak, Persatuan-persatuan Pengusaha Sescent Minyak, kemudian uh, beberapa agensi dan institusi penting macam Bank Negara, yeah. uh, Jabatan Statistik. Uh, Ke depan nanti dengan JPJ dan Kastam. Hmm. Kenapa agensi penting? Agensi-agensi ini, Eli, mereka mempunyai kekuatan data yang tepat. Jabatan Statistik akan memberikan kita maklumat yang paling tepat, berkenaan dengan bilangan, kategori, bandar luar bandar, rakyat yang layak. Selain daripada kita sudah ada data melalui ikasih yang layak mendapat Brim atau sekarang dipanggil bantuan cara hidup. Kenapa JPJ penting? Sebab dia ada maklumat tentang uh, kenderaan yeah. pemiliknya yang masih aktif berjalan di atas jalan raya yang ada dalam pendaftaran tapi tak ada lagi bergerak jalan raya umur kenderaan dan sebagainya itu uh -huh. penting. Kenapa bank negara penting? Bank negara penting kerana dia mempunyai maklumat maklumat makro dan mikro ekonomi. Uh, begitu juga uh, pandangan rakyat itu sangat mustahak. Dan pandangan itu boleh disampaikan melalui persatuan-persatuan pengguna. Mm -hmm. Jadi, uh, pada tahap sekarang, uh, melalui uh, engagement yang berterusan yang kami buat ini, saya, saya pribadi sudah pun nampak kerangka asas bagaimana kita nak uh, membina mekanisme yang paling baik. Uh, kebetulan, pagi semalam, mm -hmm. saya berjumpa dengan Yang Mohd. Perdana Menteri untuk memberikan update kepada beliau tentang persiapan ini. Saya fikir uh, beliau perlu untuk saya maklumkan tentang progres persiapan ini, di samping untuk mendapatkan beberapa input dan pandangan daripada beliau. Uh, apa parameter yang penting? Ali, ya? Mm -hmm. Yang penting adalah menjadi hasrat kami, Kementerian dan Kerajaan, apabila dasar ini dilaksanakan, dia mesti seamless. Tak boleh ada masalah. Mm -hmm. Kalau hari ini dia ke kedai minyak, petrol ke stesen minyak, yeah. berbelanja, licin, lancar, uh, tak ada technical hiccup, tak ada. Ya. Mudah kalau dia guna kad, card, card lah. Kalau mm. dia guna cash, cash lah. Ya. Seamless. Begitu juga apabila uh, subsidi bersasar RON95 ini dijalankan, begitu juga lah hendaknya mm -hmm. uh, keadaan di stesen minyak. Okay, mm. Ya. Mm. Jadi... Uh, Parameter yang pertama mesti licin lancar 19 ya. Parameter yang kedua adalah uh, menjadi satu hasrat kementerian sebagai kementerian peneraju untuk melaksanakan program ini uh, dapat menjalankannya dalam tempoh masa yang telah diumumkan iaitu uh, second quarter of next year. Itu sebagai garis masa hmm. yang mesti kita usahakan ya. Yang ketiga adalah mekanisme atau sistem yang akan kita perkenalkan itu. Card yeah. atau cash mm -hmm. dan sebagainya, mm -hmm. dia mesti ada ciri uniformity. Mm. Maknanya kalau sesen minyak petrol boleh guna sistem itu, mm -hmm. sesen minyak Petron pun masih boleh yang sama, shell boleh guna yang sama, BHP boleh guna yang sama. Mm -hmm. Jadi, uh, ianya mestilah satu uh, sistem yang bila kita mutamadkan, mm -hmm. ia mesti boleh diguna pakai. Mm -hmm. Bukan saja oleh stesen-stesen ini, mm -hmm. bahkan stesen-stesen kecil di kampung-kampung pedalaman. Ya. Yeah. Yang uh, jumlahnya juga banyak. Mm -hmm. Dan penggunanya lebih Penggunanya yeah. lebih uh, mm -hmm. tepat dengan mm -hmm. kumpulan sasaran yeah. B40. Ya. Yeah. Parameter yang seterusnya adalah kumpulan rakyat yang betul-betul layak. Mm -hmm. Satu daripada ukurannya dicadangkan adalah garis pendapatan. Mm -hmm. Kalau B40 maknanya pendapatan isi rumah 4000 ke bawah, itulah layak ada kategori yang kedua yang dicadangkan supaya dilihat dari segi kuasa kuda kenderaan mm -hmm. 1.3 1.5 nah di sana ada juga yang menyebut kemudiannya yeah. ada juga rangkaian kereta mewah mm -hmm. yang uh, sisinya rendah yeah. Yeah. apakah mereka juga layak ya ini antara reaksi awal rakyat ya setelah diumum oleh menteri kewangan mm -hmm. sebab itu garis pendapatan itu juga adalah penting mm -hmm. kalau uh, dia memandu kenderaan mewah kuasa kudanya kurang 1.5 mm -hmm. tapi kategori kereta mewah bermaksud dia bukan lagi dalam kategori B40 lah mm -hmm. kalau dah mampu beli kereta mewah yeah, kan yeah. jadi kita harus skalikan kriteria mm -hmm. yang layak dapat itu jadi pada tahap sekarang eh ianya masih lagi berjalan proses engagement mm -hmm. yang dengan begitu uh, agresif sekali Semalam juga selepas menemui Perdana Menteri, saya bertandang ke pejabat uh, Tan Sri Zeti mm -hmm. uh, untuk berguru dengan dia, minta panduan dia. Kemudian saya berjumpa pula dengan penasihat ekonomi Perdana Menteri, Dr. Muhammad Khalid. Semua ni saya buat kerana uh, saya nak mendapatkan pandangan dan syur yang terbaik. Okay. Kerana paling tidak dia boleh memenuhi parameter mm -hmm. yang saya sebut itu. Mm -hmm. Jadi insya-Allah Sebagai permulaan yeah. yang boleh saya berkongsi uh, dengan uh, TV3 dalam program Soal Rakyat mm -hmm. untuk panduan audiens kita di luar ialah uh, kita telah mula menyusun mm -hmm. se, uh, sejurus selepas pengumuman itu dibuat Baik. dan kita ada lebih kurang 4 bulan lagi. Mm. Saya optimis. Uh, kita boleh melaksanakan dengan baik. Hmm. InsyaAllah. Uh, Datuk Sri, kita nak berlihat seketika. Sebelum kalau boleh dapat jawab ringkas uh, berkaitan dengan dengan uh, mekanisme <coughs> ini. Uh, Rasa-rasanya bila sebelum <coughs> dapat dilaksanakan, maknanya uh, pengguna itu pergi ke stesen minyak dan menggunakan sebarang uh, peranti yeah. atau mekanisme itu, akan diumumkan, okay, ini yang akan digunakan pakai ya. Yeah. sebelum betul-betul dapat ke petrol pump dan mengisi minyak dengan subsidi. Ya, yeah. um, kita saya punya tengok sekarang ni yeah. ya, berdasarkan uh, cadangan-cadangannya cadangan masuk ni mm -hmm. saya fikir uh, kalau second quarter tu adalah 1 April mm -hmm. saya optimis uh, pada Februari hujung Februari tu dah kita yeah. dah boleh mengamalkan insyaallah dan supaya kita ada satu bulan lagi iaitu mm -hmm. March kalau-kalau kita perlu buat dry run mm -hmm. uh, dry run ya mm -hmm. maknanya uh, kalau kita nak uji dulu sistem itu mm -hmm kita pilih lah ya. ha, beberapa stesen minyak ke di beberapa negeri ke uh -huh. dan kita buat ujian dulu uh -huh. tengok kalau ada sebarang masalah kita sempat buat pembetulan Betul. sebelum kita umumkan roll out dia insyaallah uh -huh. baik insyaallah okey banyak sebenarnya ya. kita so, nak bincangkan bersama dengan datuk sri tapi kita nak ambil nafas nih, rehat seketika dulu silakan. boleh datuk sri ya silakan selepas ini kembali bersama kami dalam Soal rakyat Baik, masih lagi bersama dengan soal rakyat dan uh, tetamu kita hari ini yang berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Perdagangan dalam negeri dan hal ehwal pengguna yang juga setiausaha agung PKR. Uh, Dato' Sri, uh, kita berbincang dulu atas kapasiti Menteri dulu. ya, Saya. Baik, menteri uh, perdagangan Dalam Negeri. Okey, nak sambung cerita tentang minyak hmm. lagi. Ah, masih Harina. lagi kita Mekan. nak berkisarkan tentang minyak RON95 ini, uh, Dato' Sri. Apabila uh, harga minyak RON95 diapungkan mengikut harga pasaran dunia, Saya. ada kemungkinan ia akan naik ya. melebihi daripada harga sekarang, Betul. iaitu hmm. harga RM2.20. Ya cuma ia akan menyebabkan harga barang dan perkhidmatan juga naik. Ya. Jumlah kenaikan mungkin melebihi nilai subsidi 30 sen seliter itu. Ya. Jadi macam mana Datuk Seri pandangan daripada Datuk Seri sendiri? Terima kasih ya. Soalan yang baik ya. Uh, kami ikut meneliti perkara ini ya. Uh, kerana uh, Jabatan Statistik ada memaklumkan kepada kementerian bahawa bakul pengguna uh, kenaikan turun naik indeks uh, harga pengguna itu faktor uh, harga minyak ni sangat signifikan sangat sensitif oh, ya hmm. perubahan pada harga tu sangat oh. sangat sensitif dalam melonjak atau menurunkan indeks harga pengguna yeah. baik uh, kerana itu kami harus cermat dalam uh, menyusun strategi ini. ya jadi apa akan kita buat baik sekarang ni uh, harga di pam uh, RON 95 adalah RM2.20 baik pada Uh, pengumuman pelaksanaan subsidi bersasar nanti diumum oleh Menteri Kewangan. subsidi itu adalah 30 sen bagi 1 liter uh, maksimumnya 100 liter sebulan okay. untuk sisi kenderaan 1.5 motoka mm -hmm. kalau motosikal 125 sisi ke bawah dan 40 liter itu anggaran kira-kira bahawa kalau diisi penuh dan sebulan diulang-alik rumah ke pejabat cukup atau mm hantar -hmm. okay? anak ke sekolah Pergi pasar itu cukup, mm -hmm. okay? Yeah. Baik. Soalnya sekarang adalah uh, apabila yang mendap yang dapat menikmati harga subsidi, alhamdulillah. Uh -huh. Kemudian kita akan buat uh, floating harga, Bermaksud uh, akan berlaku perbezaan harga katakanlah tiga peratus, kata tiga Baik. Tetapi strategi Kementerian sekarang adalah kenaikan akan hanya berlaku atau hanya kita lakukan secara gradual. Maknanya. Katalah Ellie layak dapat subsidi. Mm -hmm. okay. Sebab dia bawa kereta 1.5 yeah. Myvi ataupun uh, apa namanya? Uh, apa nama kereta Viva. Viva. Mm. Okey. Uh, dia akan beli dengan harga RM2.20 lah ya, katalah menikmati 30% sen subsidi. Apakah bermaksud Aiza pula akan beli dengan harga RM2.50? Mhm. Okey. Itu soalan yang kita nak tahu dulu. Yeah. Jawapannya tidak. Okey, pada permulaan kita lakukan nanti uh, yang harga subsidi itu, uh, harga yang kita floating itu, kalau di sini RM2.20, di situ mungkin RM2.25 atau RM2.23 hmm. atau RM2.27. Sehinggalah kalau floating itu kekal dengan 30 sen, maknanya kenaikan itu akan mengambil masa 5 atau 6 bulan. Barulah perbezaan harga 30 sen di pam itu berlaku. Mm. Jadi gradually itu mm -hmm. akan membantu melegakan sedikit kesan mm. kenaikan inflasi dan juga indeks CPI mm -hmm. akibat daripada kenaikan harga minyak mm -hmm. yang floating tadi. Mm -hmm. Okey. Baik. Uh, itu strategi yang akan kita buat. Mm -hmm. Bermaksud untuk memastikan kenaikan harga floating itu berlaku secara gradual, yeah. kerajaan masih terpaksa subsidi lagi. Mm. Masih ada yeah. elemen subsidi yeah. lagi di situ. Mm -hmm yang itu yang tak diumumkan ketika pembentangan mm -hmm. uh, tetapi ketika kami berbincang peringkat awal saya berbincang dengan menteri kewangan semalam juga saya maklum pada yang wakil-wakil menteri mm -hmm. tentang peri pentingnya mm -hmm. bila floating price itu pengguna akan hanya merasainya secara kenaikan secara berdikit-dikit ya yeah. okay? mm -hmm. uh, sama ada berdikit itu 2 sen ke 3 sen ke 5 sen ke sangat bergantung kepada Harga minyak semasa lah mm -hmm. macam hari ini sedang kita bersiaran ini yeah. harga minyak adalah 65, 66 US dollar. Yeah. Okay, trend tu bukannya trend naik, trend menurun. menurun. Yeah. Jadi kalau tadi analoginya kalau harga naik, tapi ada kemungkinan kalau trend menurun, mm -hmm. kalau dua ringgit dua sen subsidi 3%, sen boleh jadi bukan rm ringgit sen, boleh jadi rm ringgit sepuluh sen, mm. boleh jadi RM1.90. puluh sen. Mm -hmm. Kena trend menurun kan? Yeah. Yeah. Jadi itu uh, ada ada kelebihan sedikit dalam program ini. Mm -hmm. Satu komponen penting dalam soalan tadi ialah kalau kenaikan itu, itu kepada harga floating, saya sebut ya. tadi gradual, ya. tapi kesan dan impak kepada inflasi dan juga uh, indeks harga pengguna akan berlaku. Hmm. Tetap akan berlaku. Hmm. Sebab itu, Kementerian meneliti elemen ini. Hmm. Dan uh, kita sedang menyusun dalam dalam forum kita, dalam diskusi yang kita buat, hmm. memang kita ada satu dua formula hmm. untuk uh, kita atasi supaya kesan kenaikan itu tidak berlaku secara mendadak yang akan menyebabkan kejutan berlaku dari segi uh, kos hmm. hidup yang lain. Okey. Okay. Uh, minyak ya barangan uh, dapur dan sebagainya ini semua perkara-perkara yang memang sentiasa perlu diberikan perhatian. Baik Datuk Seri uh, kita bercakap tentang um, pasca belanjawan ini macam-macam perkara harus di digerakkan ya. Uh, antara lain ialah majlis tidak akan kos hidup negara. Saya um, dan ini uh, bukan sesuatu yang, yang hanya uh, dilihat pentingnya di peringkat kebencian atau di peringkat kabinet tetapi juga rakyat sedang menunggu uh, perkembangannya. Setakat ini uh, bagaimana? Alhamdulillah. Selepas uh, mesyuarat yang pertama Eli, ini dipengusikan oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah uh, ini sebelum daripada bajet eh, dibentangkan mm -hmm. yeah. uh, kluster pengangkutan telah uh, mengangkat satu cadangan melalui majlis tindakan kos sara hidup ini mm -hmm. dan hasilnya diterima oleh Jemaah Menteri dan diumumkan mm -hmm. iaitu kad uh, tambang mm -hmm. uh, 100 ringgit itu tanpa had perjalanan yeah. kepada perkhidmatan rail dan juga bas mm -hmm. rapid. Kan? Jadi um, yang itu akan membawa pada implikasi uh, keuangan perkerjaan hampir 240 juta setahun. Itu antara hasil awal mm -hmm. kerana uh, dalam indeks bakul pengguna bila kita cakap tentang uh, kos sehari hidup ni kan, dia ada beberapa komponen: makanan, mm -hmm. perumahan, bil utilities, yeah. pendidikan, kesihatan, pengangkutan. pengangkutan. Baik. Daripada enam enam kluster ni, yang paling banyak melonjakkan mata indeks ni adalah makanan itu 30%, mm -hmm. perumahan dan utilities mm -hmm. itu 25%, mm -hmm. kemudian pengangkutan. Jadi tiga ini saja sudah melonjakkan indeks harga pengguna. Jadi kos hidup ini, dia tak boleh lagi daripada enam kluster ini. Kalau dia tak spend, tak berbelanja lebih untuk makanan, dia mesti lebih untuk uh, pendidikan, kesihatan, pengangkutan, bayar bil. Dia tak boleh ya. lagi. Itu ya. kos harian hidup. Ya. Jadi betul ini, ianya bukan di bawah satu bidang kementerian sahaja. Ya. Dia berangkai. Kementerian Perumahan ada tanggungjawab, pendidikan ya. ada tanggungjawab, kesihatan juga begitu. Jadi kerajaan ...olah dalam bentuk satu majlis tindakan kawasan hidup. Hasil awalnya yang saya sebut tadi adalah idea untuk mengadakan kad... Mm. Uh, ...tambang uh, untuk penggunaan awam. Dengan sendirinya penggunaan uh, kereta persendirian itu kurang... Mm. ...dan kalau readership itu menambah, itu lebih membantu... ...dari segi uh, pergerakan yeah. uh, rakyat ke tempat kerja dan sebagainya. Itu satu hasil awal. Baik, itu akan disusuli saya insyaallah dalam bulan ini akan mempengusikan pula mesyuarat majlis tindakan ini di peringkat eksekutif hmm. sebab dia ada di peringkat indo dipengusi oleh TPM mesyuarat di peringkat eksekutif yang saya pengurusikan kemudian mesyuarat di peringkat kluster hmm. di mana ketua setiap usaha kementerian masing-masing mempengusikan hmm. kluster ini penting sebab dia akan menjana idea dan segala formula lagipun memang itu pun fungsi majlis tindakan ini menjadi platform untuk mengumpul semua idea hmm. yang boleh disampaikan kepada kerajaan mm -hmm. untuk membantu melegakan uh, kos mm -hmm. uh, tekanan kos sara hidup rakyat. Mm -hmm. mm -hmm. Okey, uh, sebelum masuk ini saya kena tanya juga <laughs> soalan okay, ni. Um, Okey, dalam dalam menguruskan uh, segala perkara ini berdasarkan kluster kluster tersendiri ni, um, pada yang sama uh, kerajaan mempunyai harapan untuk mengawal perbelanjaan yeah. dan mengangkat uh, keupayaan membeli, eh, yeah. buying power dalam kalangan bagaimana nak menyeimbangkan supaya mm. macam yalah, walaupun cadangan tu diterima <coughs> barangkali ada perkara-perkara tertentu aspek tertentu yang menyebabkan ia tidak dapat dilaksanakan dengan dengan seamless dengan sempurna yeah. uh, barangkali secara cara uh, theoreticalnya ya kad uh, pas um, bulanan yeah, itu yeah. kita nampak sangat praktikal yeah. tapi dari segi uh, sikap rakyat Malaysia ni yang memang mereka bukan lebih-lebih selesa dengan ...bawa mandu kereta sendiri dan sebagainya. Jadi walaupun ada per peruntukan seperti itu... ...tidak dapat dilaksanakan dengan, dengan jayanya. Yeah. Comment, uh, betul, yeah. betul Eli. Uh, ketika uh, Menteri Pengangkutan, hmm. sahabat saya YB Anthony Low, ...mengangkat idea ini hmm. di peringkat Majlis Tindakan... Uh, ...dia telah membentangkan bagaimana satu kajian telah dibuat... Hmm. ...oleh kementerian, oleh agensi-agensi di bawah Kementerian Pengangkutan... ...tentang pattern pergerakan. Mereka membuat sampling di kalangan rakyat yang merupakan pengguna pengangkutan ini. Yeah. Ada rungutannya. Dia kata kenapa dia tak tertarik untuk menggunakan. Itu elemen connectivity. Mhm. Mm Sebab dia kata daripada rumah dia dia nak naik kereta, masalah parking. Mm -hmm. Ya kan? Mm -hmm. Kemudian kalau dia naik rapid KL dia nak sambung dengan uh, MRT, LRT misalnya, ada je dia yeah. punya tu. Mm -hmm. Itu semua dia ambil kira. Lalu dia berpendapat bahawa sebagai satu percubaan, uh, maka formula ni diangkat. Mm -hmm. Jadi akan ada hikap itu eh okay. ya. Okey. Kerajaan boleh mengolah dasar, mengambil maklum balas, kajian, sampling, kemudian kita ketengahkan dan kita beri komitmen kewangan, dana 240 juta itu mm. besar dan kita tawarkan alternatif ini kepada rakyat. Mm. Kalau rakyat ikut memberi kerjasama dan menjayakan, insyaAllah. Yeah. Sekurang-kurangnya kita ada satu formula mm. yang boleh kita uh, tawarkan kepada rakyat. Kita boleh saja kekalkan status quo yang ada sekarang tapi kita mengharapkan hasil lebih baik. Tak boleh begitu. Mm. Kita mesti berani membuat beberapa anjakan. Yeah. Jadi ini antara idea yang saya anggap kreatif. Pada saya ianya doable. Mm. Sudah tentu yeah. nak memastikan kejayaannya harus ada penglibatan yeah. dan sokongan daripada rakyat dan masyarakat. Betul, ya. Yeah. Okey, Datuk Sri, kita <coughs> nak sentuh tentang ini isu yang melanda penggiat seni negara kita tentang yeah. bagaimana sebenarnya mereka berdepan dengan cabaran yang sangat besar dalam industri kreatif ini terutamanya pembikin filem yang mana berlakunya ancaman cetak rompak. Uh, mungkin uh, Datuk Sri boleh kongsikan apa sebenarnya uh, tindakan yang boleh diambil menerusi Akta Perihal Dagangan 2019 ini. Bagaimana sebenarnya Datuk Sri peranan daripada pihak kementerian sendiri? Baik. Terima kasih saya. Uh, sepanjang 6 bulan menjawat dan menduduki uh, kerusi yang agak panas ini ya. Uh, saya hampir saban hari uh, didatangi dihubungi dan uh, uh, apa namanya uh, berjumpa dengan pelbagai pihak yang kementerian ada kepentingan atau sekurang-kurangnya mereka meletakkan harapan yeah. untuk kami uh, berusaha untuk membantu eh uh -huh. antaranya adalah kelompok penggiat seni uh -huh. penyanyi performance, recording artis uh, kemudiannya komposer uh, itu semua saya jumpa ya. Hmm. Saya jumpa M Nasir. Saya jumpa hmm, apa nama Yasin, Saya jumpa apa nama Jacqueline Victor. Hmm. Semua, semua saya jumpa. Watak-watak yeah. yang sebelum ni sebagai orang politik saya tak terbayang. Saya rupanya kementerian saya ni turut menguruskan kepentingan mereka. Hmm. Itu bagus sebab saya belajar satu yang baru. Yeah. Termasuklah uh, penggiat filem ya. Uh, isu cetak rompak ini satu isu yang kita warisi sekian lama ya daripada zaman kita pakai kaset dan cd ya yeah. sampailah sekarang kan, dengan kemajuan uh, teknologi dan sebagainya kita tengok bahawa sudah tentu satu yang agak dan paling mengecewakan bagi penggiat filem pengusaha produser ya apabila filem mereka ditayangkan di pawagam tak sampai 24 jam kemudiannya boleh diikuti okay, okay. dalam internet dan sebagainya. Mm -hmm. Ianya satu yang serius. Saya nak sebut dalam peluang ini, dalam program Soal Rakyat ini melalui TV3. Uh, di mana ada keupayaan peringkat kementerian yang dibekalkan dengan akta-akta, uh, kami tak pernah uh, duduk diam dan berpeluk tubuh dari sudut aspek penguatkuasaan. Mm -hmm. ya? uh, yang itu saya bagi jaminan. Mm -hmm. Ya, Saya punya kepercayaan penuh terhadap bahagian penguatkuasaan kementerian. Uh, di sisi lain saya juga harus mengakui secara jujur dan terbuka bahawa tren semasa dengan perkembangan teknologi yang deras berubah saban waktu ini juga. Rupanya elemen penguatkuasaan semata-mata tidak akan dapat uh, menjawab atau menyelesaikan isu ini secara total. Yeah. Okey. Kebetulan ni <coughs> saya nak share. Saya baru balik 2-3 hari lepas dari Jepun. <coughs> uh, khusus untuk berbincang juga masalah penggiat seni juga, komposer, yeah. uh, recording art, uh, company dan juga uh, penyanyi atau performer. Mm -hmm. Okay, saya jumpa semua otoriti di Jepun yang menguruskan isu yang sama. Apa yang bezakan kita dengan mereka? Kalau dari segi isu kutipan royalty misalnya, mm -hmm. user yang tampil memaklumkan bahawa kelab mm -hmm. uh, malam kami atau karaoke kami atau sesi TV kami telah memainkan ...lagu-lagu ini dan ini rekod playlistnya. Dan ini bahagian royalti yang mm -hmm. kami patut bayar. Mm -hmm. mm. Mereka sendiri yang tampil. Mm. Yeah. Okay. Mm. Saya jumpa dengan uh, pihak yang menjaga kepentingan uh, performer. Yeah. Saya tanya dia, uh, macam mana proses nak kenapa? No, no, Kita tak perlu sebab mereka akan datang maklumkan. Saya jumpa dengan recording artist, recording companies. Mereka mm. sebut yang sama juga. Mm. So sistem mereka itu... Da, wujud dalam satu budaya masyarakat hmm. yang sangat menghargai karier dan, dan ilham hmm. idea orang lain, kreativiti yeah. hmm. orang lain, hmm. yang kalau dia memainkannya, hmm. dia rasa bahawa dia patut membuat bayaran. Yeah. Dan ini, intact sistem ini sangat uh, orang kata efektif. Hmm. Jadi, Baik uh, ianya performer atau penggiat filem isunya sama. Mm. Bukan sekadar soal mengatasi isu cetak rompak. Yeah. Yang itu komitmen kementerian berterusan. Yeah. Cuma yang saya nak sebut ini, ianya tak cukup. Yeah. Kalau nak menyelesaikan masalah itu secara total. Mm. Itu responnya. Yeah. Okay. Dan, dan um, rentetan daripada apa yang Datuk Sri pelajari daripada... Jepun itu, ya. Yeah. ialah um, ia berbalik kepada pembudayaan sikap juga. Ya. Uh -huh. yeah. Dan uh, kita tahu sebelum ni Uh, saya rasa daripada kita kecil dan dunia uh, perang cetak ropak ni daripada daripada dahulu yeah. Yeah. sentiasa diulang-ulang <coughs> dan yeah. semakin lama semakin mencabar apatah lagi dalam uh, teknologi digital sekarang ini. kan yeah. ya penguasaan satu perkara dan dan sebagainya uh, sebagai sebagai seorang menteri yang ialah yang pastinya mengetengahkan uh, penguatkuasaan dan sebagainya sejauh mana optimisme Datuk Sri yang kita satu hari ini akan berjaya seperti mana sikap mereka di Jepun itu uh -huh. menghargai karya dan kreativiti uh, pihak uh, penggiat seni ini? Ianya um ianya soal masa tadi uh, satu yang kedua soal kesedaran hmm. yang ketiga soal uh, mampu tu tidak kita bangunkan sistem yang begitu. Hmm. Yang keempat adalah soal disiplin. Uh -huh. uh, saya tengok begini ya sebab uh, dalam soal uh, kesungguhan pelbagai pihak cuba untuk membantu dan menjaga kebajikan kalangan ini. Ya. Yeah. Uh, kelompok berkenaan juga harus ada keupayaan untuk menguruskan perbedaan mm -hmm. di kalangan mereka. Yeah. Uh, dalam soal isu kutipan royalti ini, saya fikir itu isu dia. Mm -hmm. uh, dan uh, kementerian uh, telah pun mengadakan satu uh, pertemuan yang mm -hmm. serius mm -hmm. hati-hati dengan mereka mm -hmm. dan... Uh, nak tunjuk seriusnya kita dalam membantu itu. Saya malah mengarahkan timbalan ketua setiausaha saya. Saya ada dua timbalan ketua setiausaha. Tugasan mereka tu penuh ya. Mm -hmm. Tapi saya kata, no. seorang daripada anda harus mengapalai satu pasukan khusus macam task force begitu." Mm. Untuk mencari jawapan sekaligus terhadap isu kutipan royalty mm. yang membabitkan komposer, syarikat rakaman dan juga performer. performer ya. Dan insyaAllah dalam masa terdekat ni kita akan uh, mengumumkan beberapa formula penyelesaiannya. Ya. Biar kita komited ke arah itu. Baik, okay. Baik terima kasih Datuk Sri. Ya, kita berehat seketika. Uh, lepas ni kita nak tinggalkan uh, Datuk Sri uh, dengan kapasiti Menteri KPDN HEP. Uh -huh. Kita nak cerita tentang uh, PKR pula. Ya, Ya, silakan. Baik, kita berehat seketika. Kembali lagi selepas ini. masih lagi bersama kami dalam soal rakyat baik datuk sri kita nak bercerita pula tentang hal parti keadilan hmm, rakyat kita dipaham, kita memang sedia maklum kongres uh, national pkr <coughs> baru saja menutup tirainya hujung minggu yang lalu di mana dengan gesaan supaya semua ahli-ahli parti ini uh, menjurus <coughs> kepada <coughs> perpaduan saya kembali semula balik kepada perpaduan saya namun ada pergeseran uh, yang kita lihat sukar untuk dibendung Uh, ibarat orang kata datuk sri retak menanti belah ini hmm. merujuk kepada ada dua camp yeah. pertemuan antara camp Datuk Sri Azmin Ali yeah. dan juga camp saudara Rafizi. Yeah. Apa agaknya komen Datuk hmm. Sri berkenaan dengan situasi ini? Saya akan bercakap uh, dari sudut pandang seorang yang mengasaskan parti ini bermula April 1999 Bermakna Sepanjang 20 tahun itu saya tak pernah keluar daripada kelambu keadilan. Saya bukan duduk di kaki lima, saya uh -huh. duduk di dalam eh. Uh -huh. Baik pertama, saya memilih untuk berbeza pendapat. Saya optimis. Kesan pemilihan ini walaupun dipandang setengah kalangan sebagai serius, uh -huh. retak memati belah, menanti belah, uh -huh. saya yeah. berbeza. Saya melihat ianya sebagai um, air dicincang tidak akan putus. Uh -huh. Cari-cari bulu ayam akhirnya bercantum juga. Aur dengan tebing saya optimis bahawa uh, time is a great healer. Masa itu akan menyembuhkan. Ini kerana tumpuan berlebihan ketika keadilan menjadi parti pemerintah. Sebab itu hari-hari tumpuan diberikan sehingga ianya menimbulkan semacam satu gelisah yang luar biasa. Sedangkan parti keadilan ini sebagai sebuah parti yang dinamik mengamalkan demokrasi, perlembagaannya membenarkan pemilihan parti dibuat. Yeah. Sejarah Parti Keadilan Adilan bermula dengan Dr Jandra Muzaffar sebagai timbalan. Diikuti dengan Haji Abdul Rahman Osman, kemudian Syed Husin Ali, kemudian diambil oleh saudara Azmin, pernah dicabar oleh saudara Tansi Khalid Ibrahim. Saya sendiri pernah mencabar. Mm -hmm. Ketika itu tumpuan tak diberikan sebab kami pembangkang. Mm -hmm. Apakah tempoh itu tidak mencemaskan? Cemas. Mm -hmm. Tapi apakah keadilan itu uh, berpecah berantakan? Jawapannya mm -hmm. tidak. Yeah. Perbedaan pendapat itulah mengukuhkan keadilan. Dalilnya, keadilan bermula dengan parti kecil. Uh -huh. Sekarang ini parti yang terbesar. Uh -huh. Kalau berantakan itu yang menjadi kebimbangan, uh -huh. parti yang berantakan tak akan menangkap imajinasi rakyat. So, hari ini saya melihat, ianya satu proses pemilihan. Uh -huh. Benar ada perbezaan pendapat. Berlaku ketegangan, uh -huh. berlaku kelemahan dalam sistem dan sebagainya. Uh -huh. Tapi saya fikir keadilan dengan usia yang matang melihat bahawa kedua-dua nama besar ini uh -huh. Azmin dan Rafizi uh -huh. ada tempat dalam parti keadilan uh -huh. dan insyaallah masa akan menyembuhkan. Ya. Yeah. Okey, disebutkan dua nama besar ini dan masing-masing uh, mempunyai um, keupayaan masing-masing ya, yeah, kaliber uh, masing-masing dan uh, dalam ucapan sebagai <coughs> Institut sagung kadalim juga Datuk Sri memuji uh -huh. um, keupayaan Rafizi membawa invoke sehingga Saya. antara menjadi faktor. Ya. Yeah. ...membentukkan kerajaan baru. Saya. Ya. Dan uh, sekarang ini ada juga pihak yang cadangan bahawa berikan Rafizi ini satu jawatan. Ya. Ya. Uh, komen gitu. Ya, uh, saya baru makan tengah hari dengan Datuk Seri Anwar tadi. Uh -huh. Ya, sebelum datang ke sini. Uh, ini antara topik yang kami bincangkan. Uh -huh. Susah tentu saya tak boleh share semua dalam forum <laughs> suara rakyat. Yeah. Tapi benar seperti yang Eli sebut tadi kan bahawa uh, saudara Rafizi itu akan ada tempat uh -huh. di dalam parti keadilan. Saya tak fikir talent dia, bakat dia Uh, pengorbanan dia kan track record dia hmm. uh, itu hanya kerana dia uh, tak terpilih sebagai timbalan presiden hmm. maka dia akan disisihkan itu tidak akan berlaku eh hmm. uh, kerana saya percaya dia satu aset penting dan insyaallah uh, dalam masa terdekat ketika Datuk Sianor sebagai presiden keadilan mengumumkan uh, line up kepimpinan yang baru hmm. uh, saya sangat optimis uh, dia ada tempat dan tempat itu adalah tempat yang sangat penting di sisi kepimpinan keadilan. Kita tinggal di situ saja. Oh. Ya. Ya. Itu kita biar perkembangan terkini akan menyusul ya. nantilah ya. Okey, Datuk, Baik. kita nak sentuh tentang pilihan raya kecil Don Rantau ini. Ayah. Kerana baru-baru ya. ini pengurusi Pakatan Harapan iaitu Tun Dr Mahathir Mohamad ada menyentuh tentang majlis presiden PH akan tentukan calon pakatan bagi Don Rantau ini apakah PKR Datuk Seri akan hmm. berkeras untuk bertanding di kerusi ini memandangkan pada PRU PRU yang lalu ia diperuntukkan kepada PKR uh, siapa sebenarnya PKR akan calonkan adakah masih lagi <coughs> Dr Sri Ram baik ada dua komponen dalam soalan itu tadi hmm. pertama tentang uh, pakatan harapan yang akan memutamakan uh, parti dan calon hmm. yang kedua adalah siapa yang akan mewakili keadilan ada dua komponen ya yeah. Uh, saya tak melihat ada pertentangan apa-apa. Sebagai sekutu dalam Pakat Harapan, mm -hmm. sudah tentu struktur membuat keputusan adalah uh, keadilan walaupun dahulunya adalah parti yang diberi mandat oleh PH untuk bertanding pada PRU lepas di Don Rantau mm -hmm. tapi tak kesampaian kerana masalah halangan yang diputuskan mahkamah sebagainya, yeah. maka Uh, keadilan akan menunggu majlis presiden pakta harapan uh -huh. kemudian memberikan uh, pandangan dan hujah uh, bahawa uh, sesuai dengan ketetapan sebelumnya maka keadilan akan uh, mengesyorkan supaya uh, uh, don dan tau akan ditandingi oleh parti keadilan uh -huh. di situ kita selesaikan dulu uh -huh. dan saya tak fikir ada sebarang masalah yeah. komponen yang kedua adalah keadilan mesti memutamakan pula soal calon. Uh -huh. Saya berpendapat uh, calon yang lepas Dr. Sri Ram ada kelebihan. Pertama kerana uh, dia dah lama bergelumang di Dun Rantau yeah. itu. Sehingga akhirnya parti memilih beliau dan memberi watikah kepercayaan untuk beliau bertanding. Uh -huh. Cuma tak kesempatan ya. Jadi saya fikir dia ada lebih wattage dari segi itu untuk dinamakan kembali. Uh -huh. uh, Walau bagaimanapun untuk qualify kedudukan ini, saya akan kata bahawa uh, saya akan menghormati proses membuat keputusan dalam parti. Mm -hmm. Namun secara uh, pribadi saya melihat Dr. Sri Ram ada kelebihan untuk kembali diangkat sebagai calon. Mm -hmm. uh, pada masa sama ada the menyebut nama Rafizi juga dan telah dinafi kalau Rafizi uh, yang menurut beliau kalau diberi 50 juta pun beliau tidak akan bertanding. Um kenapa nama Rafizi di, dikaitkan juga dengan ini? Adakah um, sekadar yalah, memberikan satu ...cetusan kegairahan bahawasanya ini adalah satu kursi yang yang uh, memang boleh di uh, uh, dipegang oleh oleh uh, uh, keadilan di satu sisi Eli, orang melihat bahawa uh, tak adanya Rafizi dalam mainstream hmm. uh, politik dalam konteks uh, politician yang berjawatan itu sebagai satu kerugian hmm. maka idea ini timbul cadangan ini timbul hmm. uh, di satu sisi lain pula merasakan bahawa kalau melihat dari segi talent dan kebolehannya mungkin kerusi itu terlalu kecil untuk Rafizi hmm. dengan keupayaan dia ya. kan. Rafizi ini rapat sangat dengan saya. Uh -huh. Sejak zaman sekolahnya uh, kemudian melanjutkan pelajaran ke UK tinggal dan bekerja di sana balik berkhidmat dengan Petronas uh -huh. tinggalkan jawatan itu. Beliau dalam tempoh itu sangat dekat sangat rapat dengan saya bahkan saya dengan dia tu macam dah adik-beradik. Dia uh -huh. tak panggil saya datuk dia panggil abang Ya. ya. Dan kerana itu, uh, saya menghormati, bahkan saya tahu tentang uh, latar belakang kenapa dia tidak bersedia. Sebab itu dia sebut secara kiasan, 50 mm -hmm. juta bagi pun saya mm -hmm. tak nak. Dan itu pun betul luahan hati dia. Mm -hmm. Walaupun ada satu pandangan lain bahawa uh, dia perlu diberikan penghormatan untuk uh, mencuba di yeah. situ. Tapi pandangan dia itu adalah... ...pandangan yang saya fikir uh, datang betul-betul pada domer dia. Mm. Sebab dia tak mau menjadi sebahagian daripada uh, kerajaan buat masa ini. Yeah. Sebab tumpuannya adalah kepada parti. Mm -hmm. Dan dia pun tampil dengan idea baru nak tubuhkan koperasi... ...untuk anggota keadilan. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Baik, uh, <coughs> itu saya kira mungkin uh, menjurus kepada perhujungan perbincangan kita Itulah berkenaan dia. dengan uh, soal rakyat ini apapun ]kan banyak lagi soalan ini banyak sangat kita kena jemput masa lain <laughs> ya. eh, insyaAllah terima, terima, terima kasih terima kasih Datuk Sri bersama, bersama kita dalam soal terima rakyat ya. mm -hmm. Kita uh, ucap terima kasih uh, dan kita harap dapat bersua lagi bersama dengan Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Hassan Ismail, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hari Awal Pengguna yang juga Setius agung uh, Keadilan Rakyat dan Selamat maju Jaya. Terima kasih. Mentransformasi negara bersama dengan Kabinet Airline di bawah Kerajaan Perkataan Harapan ini. Mm -hmm. Kita jumpa lagi pada minggu akan datang insyaAllah. insyaAllah. saya Ali Iskandar. Dan saya Hazrina Kasim. Assalamualaikum.